Kertas Pandora langsung tidak menyentuh mengenai Laporan Global Financial Integrity, hanya Pakatan Harapan khususnya DAP yang memainkan sentimen isu aliran keluar wang haram itu berulang kali sejak 2011, kata Najib Razak. Bekas Perdana Menteri itu berkata, Kertas Pandora hanya mendedahkan senarai individu yang pernah atau sedang memiliki saham atau menjadi pengarah dalam syarikat pesisir. Najib berkata Laporan Global Financial Integrity jelas menyatakan bahawa aliran keluar wang berpunca dari aktiviti trade mispricing oleh syarikat multinasional dan pengimport atau pengeksport untuk mengelak cukai negara. Bagaimanapun, Najib yang juga bekas Menteri Kewangan berkata, beliau hairan dengan tindakan PHDAP yang tidak menumpukan kepada masalah trade mispricing berkenaan. PH khususnya Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim antara individu yang lantang mahu pendedahan Kertas Pandora dibahaskan di Parlimen yang didakwa menyebabkan negara kerugian lebih RM138.66 bilion akibat aliran wang keluar secara haram oleh individu berpengaruh.